Kopi sanangan mi ampai doho di Salvino Saribu nit apa Beti TV tentuang Dubai no. Bilangan kes positif baru COVID-19 dan kematian di Sabah terus meningkat. Sabah merekodkan 271 kes positif baru COVID-19 dengan 5 kes kematian hari ini. Dua kluster baru turut dikenal pasti di negeri ini iaitu kluster tujuh serangkai di Tuaran dan kluster tanah merah di Tawau. Kluster baru turut dikenal pasti di Labuan iaitu kluster Bah Bangat wilayah Persekutuan Labuan turut melaporkan 10 kes baru. Kes ini melibatkan seorang pelajar sekolah menengah kebangsaan Mutiara dan pengesanan kes itu membawa kepada penutupan sekolah tersebut bagi proses sanitasi. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham Abdullah dalam sidang media berkata, kematian yang dilaporkan hari ini masing-masing dua kes di Tawau dan satu kes di Lahadatu, Sandakan dan Sempurna. Kesemua pesakit berumur antara 55 hingga 82 tahun dan kebanyakan mereka mempunyai latar belakang penyakit kronik seperti kencing manis dan darah tinggi. Kematian yang dilaporkan hari ini membabitkan empat lelaki dan seorang wanita. Pertambahan kes terbaru ini menjadikan kes kematian yang dilaporkan di negara ini meningkat kepada 146. Tan Sri Nur Hisham berkata, sehingga kini 8 daerah di Sabah berada dalam zon merah. Daripada 371 kes penularan di dalam negara, 18 kes pula merupakan pengunjung yang pulang dari Sabah. Sekaligus menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 301 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 271 kes telah dilaporkan. 6 kes daripada kluster ramai-ramai, 5 kes daripada kluster laut, 3 kes daripada kluster benteng lahat datu, 3 kes daripada kluster baru iaitu kluster tujuh serangkai, 2 kes daripada kluster baru iaitu kluster tanah merah, dan 252 kes daripada pelbagai saringan bagi Covid-19. Empat daerah dilaksana perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB bermula 29 September hingga 12 Oktober iaitu Tawau, Lahad Datu, Kunak dan Semporna. Manakala enam daerah dilaksana perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB iaitu Kota Kinabalu, Penampang, Putatan, Papar, Tuaran dan Sandakan. Larangan rentas negeri turut dikuatkuasakan di Sabah bermula 12 sehingga 25 Oktober ini. Barisan Jemaah Menteri Kabinet Sabah mengangkat sumpah hari ini. Majlis Angkat Sumpah Barisan Jemaah Menteri Kabinet Negeri Sabah berlangsung 10 pagi tadi di Istana Negeri Kota Kinabalu. Majlis Angkat Sumpah dan penyerahan watikah pelantikan itu disempurnakan oleh Yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin dan turut dihadiri isterinya Topuan Norlida RM Jasni. Dalam majlis itu, lima menteri penuh serta pembantu-pembantu menteri melibatkan sebelas kementerian hadir bagi mengangkat sumpah selaku jemaah Kabinet Negeri Sabah yang baru. Lima menteri penuh itu ialah Adun Membakut, Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif sebagai menteri tugas-tugas khas, Adun Sukau, Datuk Jeffrey Arifin selaku menteri pelancongan, kebudayaan dan alam sekitar. Adun Tanjung Keramat, Syahelmi Yahya sebagai menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat. Adun Karambunai, Datuk Yakub Khan, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi dan Adun Suk Datuk Elran Angin, Menteri Belia dan Sukan. Manakala, speaker DUN Sabah yang dilantik pula ialah Datuk Kazim M Yahya. Seramai 18 orang pembantu menteri bagi 11 kementerian turut mengangkat sumpah pagi tadi. Turut disampaikan adalah watika kepada 6 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik. 29 September lalu Datuk Seri Panglima Haji Jinor mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Sabah yang baru. Turut mengangkat sumpah adalah tiga timbalan Ketua Menteri, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin selaku Menteri Kerja Raya, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan selaku Menteri Pertanian dan Perikanan dan Datuk Dr. Joakim Gunsalam selaku Menteri Pembangunan Perindustrian. Serta Datuk Sri Panglima Masjid Manjun selaku Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan Datuk Jahid Jahim selaku Menteri Pembangunan Luar Bandar barisan kabinet baru Sabah perlu bersatu dan bekerjasama agar segala janji semasa Pilihan Raya Negeri PRN Sabah baru-baru ini dapat ditunaikan sebaik mungkin kata Datuk Elren Angin yang mengangkat sumpah sebagai Menteri Belia dan Sukan Sabah hari ini. Adun Suk itu berkata, sekiranya barisan kabinet Sabah tidak mampu bekerjasama, maka semua aku janji dan masalah yang dilapi rakyat gagal diselesaikan. Sementara itu, Adun Tanjung Keramat Syahelmi Yahya yang dilantik Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Sabah berkata, gabungan orang lama dan baru dalam kabinet negeri dilihat mampu membangunkan lagi negeri Sabah. Bagi Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah yang baru dilantik, Datuk Jeffrey Arifin, portfolio berkenaan akan digalas sebaiknya dalam usaha memperkasakan lagi sektor pelancongan negeri yang kini terkesan akibat penularan pandemik COVID-19. Adun Klias, Datuk Isnin alias berkata, Barisan kabinet baru ini diyakini mampu membawa perubahan dalam lanskap pembangunan Sabah sekaligus memastikan kesemua menteri dilantik bekerja untuk rakyat. Sementara itu Presiden PAS Datuk Sri Abdul Hadi Awang menyifatkan pelantikan julung kalinya Wakil PAS Dr. Ali Akbar Gulasan sebagai adun dilantik membuka lembaran baru kepada PAS Sabah bagi menjalin hubungan yang lebih erat dengan masyarakat pelbagai kaum dan etnik di Sabah. Dr Ali Akbar Gulasan menjadi ADUN dilantik pertama PAS di Sabah. Setiausaha PAS Sabah, Dr Ali Akbar Gulasan antara empat ahli politik yang mengangkat sumpah sebagai ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik hari ini. Pelantikan itu menjadikan Ali Akbar sebagai pemimpin pertama PAS Sabah menjadi ADUN di negeri ini. Ali Akbar 49 dilantik di sebalik tekanan terhadap kerajaan negeri agar tidak melibatkan PAS di Sabah. Lima adun dilantik lain adalah Presiden Parti Maju Sabah SAPP, Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee, Ketua Penerangan Amno Sabah, Datuk Raimi Unggi, Bendahari Amno Sabah, Suhaimi Nasir, Jafari William dan Datuk Amisah Yassin. Empat daripada adun dilantik itu menerima watikah lantikan daripada yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Johar Mahirudin. Manakala dua lagi iaitu Tekli dan Amisa tidak menghadiri majlis angkat sumpah dan penyerahan watikah pelantikan yang diadakan di Istana Negeri pagi tadi. Dengan latikan itu, Dr. Ali Akbar turut dilantik sebagai pengerusi Lembaga Koko Malaysia. Ali Akbar yang berasal dari kampung kota Ayangan, Keningau adalah ahli jawatan kuasa kerja PAS Pusat dan bekas pensyarah kanan Fakulti Kemanusiaan, Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah, UMS. Dalam pilihan raya negeri Sabah ke-16 pada 26 September lalu, PAS tidak bertanding sebarang kerusi. Namun parti itu menyatakan sokongan terhadap Perikatan Nasional dan gabungannya di Sabah. Sebelum ini, pemimpin Parti Bersatu Sabah PBS dan Parti Solidariti Tanah Air Kusta menyatakan tiada perbincangan bagi melantik wakil PAS di Sabah kerana kehadiran parti itu dilihat tidak bersesuaian dengan masyarakat yang pelbagai kaum di negeri ini mengulas pemilihan setiausaha PAS Sabah Dr. Ali Akbar Gulasan sebagai salah seorang adun dilantik, Presiden Parti Solidarity Tanah Air Kusta, Datuk Dr. Dr. Jeffrey Ketingan menjelaskan kenyataannya tidak bermaksud untuk menyerang Ali Akbar. Ini kerana beliau menyedari pemimpin tersebut juga telah menyangkal kenyataan sensitif pemimpin-pemimpin PAS sebelum ini berkaitan kitab Injil di Parlimen. Katanya walaupun komen-komen itu mengguris pengganut Kristian di Sabah dan Sarawak Ali Akbar sebagai Sabahan sentiasa memahami realiti di Sabah Katanya pelantikan Ali Akbar juga adalah kuasa prerogatif ketua menteri dan beliau tidak dilantik sebagai menteri undang-undang dan hal ehwal anak negeri seperti didakwa pembangkang Sehubungan itu beliau menyuruh semua ahli STA dan orang awam bertenang dan tidak terpengaruh dengan dakwaan yang dimainkan pembangkang. Berpolitik sepanjang masa tidak akan membawa kita ke mana-mana. Jadilah rakyat yang bertanggungjawab yang melihat sesuatu perkara daripada pelbagai perspektif, bukannya daripada pihak sendiri saja. Katanya. Tegasnya, setak kekal dengan pendirian bahawa mana-mana parti politik yang perjuangannya tidak serasi dengan nilai kepelbagaian budaya di Sabah perlu ditolak. Ketua Menteri menjalani kuarantin kendiri selama 14 hari sebagai langkah berjaga-jaga. Ketua Menteri Datuk Sri Panglima Haji Jinor secara sukarela menjalani kuarantin kendiri selama 2 minggu bermula hari ini sebagai langkah berjaga-jaga setelah beliau terdedah dengan individu yang didapati positif COVID-19. Perkara itu dimaklumkan setiausaha kerajaan negeri Datuk Sri Panglima Safar Untung menerusi satu kenyataan hari ini. Kerajaan negeri berfungsi seperti biasa dan sekiranya mesyuarat perlu diadakan, ia akan dilakukan melalui persidangan video. Sabah merancang menubuhkan pasukan petugas khas menangani bencana. Pasukan petugas khas yang bertanggungjawab terhadap pengurusan krisis dan bencana di negeri ini akan dicadangkan dalam mesyuarat Kabinet. Timbalan Ketua Menteri 1 Datuk Seri Bung Bokhtar Radin berkata, pasukan tersebut berperanan untuk memantau dan mengenal pasti kawasan-kawasan yang sering diacam bencana serta menyediakan pelan tindakan kecemasan. Katanya, pasukan pemantau ini juga perlu bersedia mendepani sebarang kemungkinan dan penyelesaian segera bila sesuatu bencana berlaku. Beliau berkata demikian selepas meninjau jambatan putus di Jalan Melangkap Piasau, Kota Blut. Jambatan Jalan Melangkap Piasau Gaur terputus Isnin lalu akibat hujan lebat berterusan yang menyebabkan banjir di beberapa daerah di Sabah. Bung yang juga Menteri Kerja Raya berkata jambatan yang terputus itu sedang dibaik pulih dan dijangka boleh digunakan dalam tempoh seminggu. Turut hadir dalam tinjauan ini, pengarah Jabatan Kerja Raya Sabah, Datuk Richard Jomiji Kinsil dan Pegawai Daerah Kota Belud, Diana Abdullah. Ini pula cadangan agar pilihan raya kecil Parlimen Batu Sapi tidak diadakan. Pemuda AMNO mencadangkan agar Barisan Nasional BN tidak meletakkan calon dalam pilihan raya kecil PRK Batu Sapi yang akan diadakan kelak. Ketua Jaya Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata cadangan tersebut dibuat bagi mengelakkan jangkitan COVID-19 terus meningkat selepas gelombang baru melanda negara berikutan dan Raya Negeri PRN Sabah. Berikutan itu katanya status quo kerusi Parlimen Batu Sapi boleh dikekalkan menjadi milik Parti Warisan Sabah Warisan selepas kematian penyandangnya Datuk Liu Wui Cadangan yang sama juga disyorkan kepada semua parti-parti politik lain termasuk Perikatan Nasional bagi mengekalkan status quo kedudukan Parlimen Batu Sapi di bawah warisan. Mengikut Perkara 54 Kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan, PRK perlu diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarik sesuatu kerusi itu dikosongkan. Pemuda UMNO percaya sudah tiba masanya untuk ahli-ahli politik melangkaui sempadan parti untuk dapat bersolidariti dan menzahirkan jiwa besar mengenepikan perbezaan dan persengketaan demi keselamatan dan kesejahteraan rakyat katanya di laman Facebook peribadi Topi Naik kata BTV Hawar Bukit TV Totong Rupino Yokuisan